Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'il anbiya wal mursalin. Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma dalam
penting hari ni. Jam. Mengalami kesesakan kerana jumlah kenderaan yang banyak. Dari minggu ini hari minggu ini sekalian. Di sana lah. Lepas kawasan Batang Kali.
bonda. Jalan sini ke? Tu tadi. Mana kalau dia datang ke sini? Sini. Thank you.
tepi. Melalui jalan belakang. Melalui jalan belakang. Arah jalan belakang lah. Itu sekolah menengah saya 10 Selangor. Sekian saja rakaman pada petang ni. Yang tadi kita bermula perjalanan daripada arah Genting Highland hingga melalui Hulu Yam Baru sehingga ke Antaragapi di Serna. Pada semua para penonton, diharap dapat bantu untuk subscribe, like dan share serta memberikan komen. Dan nah, ini kita sesuai dengan pertemuan kita dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Teruskan ke depan.